Kita tak pakai pakaian Islam, tak apa. Pakai baju kot, pakai tan, tak apalah. Tak sampai masa lagi. Tengok orang pakai pakaian Rasulullah, rasa kasih. Orang ni boleh masuk syurga. Walaupun hilang akal, jangan main. Nak? Allah dia mudah lah tadi. Ni Allah yang payah kita. Nak? Allah mudah ya. Allah boleh kalau kita tak minta marah. Kita minta marah tak? Ha. Kita ayah, anak kita. Ayah, piti sama nak beli ice cream. Ah, piti amoi. Mak wi sama wi. Nak, nak kita tengah nak beki motor, tegang kata nak sprint test hari ni ayah. Faham? Ha. Dadang 5 minit mari pula anak tadi. Ayah, nak beli yo-yo RM2. Yo-yo pula. Ah, tadi sama dah. Wi RM2. Nak. Dadang 10 minit kali 3 mari pula. Nak beli Power Ranger 5 ekor RM9. Kita down balik. Pusing kepala sekudebar, lekuk setiap kepala. Power Ranger terus anak terbang. Ha. 3 kali minta memang kepong atas kepala. Ha, itu kita, Allah Ta'ala. Dia bukan kita. Neh, minta lah banyak mana pun, dia nak beri sama. Lambat atau cepat. Tak minta marah. Man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Siapa yang tidak minta kepada Tuhan, Tuhan murka kepada dia. Kerana kerajaan Allah bukan kerajaan dunia. Kerajaan dunia dia pakai seng, pakai piti. Piti hak Tuhan wi binjang ai. Kerajaan Allah langit dan bumi. Nah, seluruh kekayaan atas muka bumi ni kalau kita minta Tuhan beri belaka ke kita, tiap-tiap seorang 10 buah Mercedes, 300 kilo mah barulah seperti sepetuk jarum yang kita lepor dalam laut Cina Selatan. Gerak air laut. Jaga ya, pakai payung belaka ya, nak lepor jarum ni, takut ngecik. Ada. Dah ngecik lepas jarum. Ha, jarum tu alang ini. Laut yang luas tu harta Allah takkan susu. Neh, ha, sebab tu lah. Tapi dari kerana kita tidak duduk pada majlis ulama', maka kita duduk majlis mana? Majlis TV tu. TV 1, TV 2, 3. Gara isa duduk kedai kopi. Dah macam mana kita nak faham? Serangan-serangan Yahudi. Serangan-serangan Barat nak menghancurkan Islam nak faham mana? Nak? Dah main bola, dah main bola, garik rabang baru berhenti, bukan balik ambil wudu. Kedai kopi pula. Tarik 2, roti telur 3. Dah capur bilik. Lebih sikit power. Nak. Nah. Orang bangsa kira tinggal garik. Nak, nah, dah gitu kan. Sini ada gitu. Ada kedai kopi, kuranglah sikit sini. Terganu berat nanang. Terganu orang pang maghrib parking kat Maiding tu 2-300 buah baru duduk parking. Dah baru nak parking masuk dalam sejam orang pang isa baru duduk kat cashier beratur. Tak ada satu waktu. Setan kata garik tinggal se. Oh, kita orang juga garik tinggal dosa tu. Tak tang tau. Tak apa lah, kodok lah setan kata. Nak ha. Beli lagi. Ya kan masuk isa. Anda datang. Kita pun, tak boleh, garik ada sikit lagi, garik ada sikit lagi. Nampak? Ha, setan kata, jangan gaduh. Gaduh tu daripada syaitan. Faham? Ha. Kena ke dia, tak mau. Habis satu waktu, tak semayang. Satu emporium so. Berapa orang yang musafir? Adalah musafir daripada Kuala Lumpur singgah nak bagi kota baru. Tak apalah. Nak, dia semayang jamak. Dah berapa orang? Tak apa.